Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Krisis dan pergolakan di beberapa negara Islam perlu menjadi pengajaran kepada rakyat di negara ini agar tidak mengabaikan kepentingan nilai ukhuwah dan perpaduan ummah. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Jaman, ketika ini umat Islam berdepan pelbagai cabaran termasuk persengketaan sesama sendiri yang menjadikan umat Islam lemah dan mudah diperkotak-katik bagi kepentingan pihak tertentu. Ini kerana rakyat tidak lagi menghayati semangat ukhuwah dan persaudaraan. Sebaliknya lebih suka menabur kebencian, fitnah dan permusuhan. Sehubungan itu beliau mengajak rakyat agar sentiasa memelihara semangat muhibah, perpaduan dan kerjasama yang terjalin dalam kalangan masyarakat majmuk di negara ini. Katanya usaha mengekalkan keharmonian dan perpaduan masyarakat berbilang kaum merupakan tanggungjawab bersama dalam mewujudkan kestabilan politik, kemajuan ekonomi dan kemakmuran sosial dan manfaatnya akan dinikmati seluruh masyarakat. Dalam menjayakan perjuangan ummah dan mencontohi kepribadian Nabi Muhammad SAW, umat Islam perlu memperkukuh ikatan ukhuwah Islamiah yang menjadi tonggak kejayaan, kekuatan dan kemajuan ummah. Datuk Musa berucap sempena Majlis Perarakan dan Perhimpunan Sambutan Maulidur Rasul peringkat daerah Sandakan 1438 Hijrah di Dewan Masjid Daerah Sandakan. Terdahulu Datuk Musa mengetuai perarakan disertai 53 kontijen melibatkan 5,000 peserta dari Padang Bandaran Sandakan ke Masjid Daerah Sandakan. Majlis turut menyaksikan penganugerahan tokoh Maulidur Rasul peringkat daerah kepada Haji Abdul Wahab Haji Alfa dan Haja Jamayah Haji Sapawi. UMNO bahagian sempurna berkeyakinan tinggi untuk mempertahankan kesemua tiga kerusi Dewan Undangan Negeri dan Parlimen kawasan itu dalam pilihan raya umum akan datang. Keyakinan itu berdasarkan sokongan padu setiap anggota terhadap barisan kepimpinan UMNO yang baru dilantik, hasil gabungan pemimpin lama dan baharu yang mampu membawa parti itu terus berada di landasan yang betul. Ketua Penerangan UMNO Bahagian Sempurna Datuk Ramli Marhaban bagaimanapun berkata, UMNO Sempurna akan terus menemui penduduk kampung untuk menjelaskan isu-isu semasa secara terperinci. Beliau memberitahu media dalam Majlis Jalinan Rakyat bersama pemimpin di kampung Simunul Sempurna. Dalam majlis ini, Datuk Ramli yang juga pembantu Menteri Kewangan Negeri mengajak ahli UMNO Sempurna agar terus bersatu memastikan kemenangan besar dalam pilihan raya umum akan datang. Sementara itu, pemangku Ketua Bahagian UMNO Sempurna Datuk Seri Haji Nasir Tun Sakaran berkata, UMNO Bahagian Sempurna terus kukuh dan kekal relevan kepada rakyat Sabah biarpun tanpa bekas Naib Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal. Perkembangan itu sekaligus membuktikan kekuatan UMNO Sabah dan Sempurna tidak terjejas. Malah kesetiaan anggota terhadap perjuangan parti kian terserlah, khususnya menerusi program-program anjuran UMNO. Beliau memberitahu pemberita RTM selepas merasmikan program jelajah rakyat di Kampung Air Sempurna. Datuk Seri Haji Nasir yang juga wakil rakyat Senalang mengajak semua ahli UMNO Sempurna agar terus bersatu dalam menghadapi cabaran lebih besar untuk menjadikan Malaysia sebuah negara maju. Propaganda pihak tertentu yang menyatakan kerajaan gagal memenuhi keperluan rakyat merupakan dakwaan tidak berasas. Buktinya pelbagai bentuk bantuan disalurkan tanpa mengira perbezaan kaum dan agama mahupun fahaman politik. Menurut Menteri Belia dan Sukan Sabah Datuk Haji Taufik Abu Bakar Titingan, bantuan rakyat satu Malaysia dan bantuan persekolahan serta penyediaan pelbagai kemudahan awam bukan saja dapat dinikmati rakyat di kawasan bandar, malah di luar bandar. Justeru rakyat harus bijak menilai sebarang tohmahan yang dilontarkan terhadap kerajaan, khususnya oleh pihak-pihak yang hanya muncul mengelirukan rakyat menjelang pilihan raya. Katanya perpaduan rakyat amat penting dalam memastikan kesinambungan pembangunan dan kemajuan negara. Beliau berucap rasmikan Dewan Terbuka Seri Titingan dan Majlis Ramah Mesra Pemimpin Bersama Rakyat di Seri Titingan, Tawau. Datuk Taufik yang juga wakil rakyat APAS berharap penduduk setempat memanfaat kemudahan ini termasuk menjana ekonomi dengan menjalankan perniagaan di sekitarnya. Persatuan Bajau Sama Sabah PBSS melalui
ke semua cawangan di Sabah menyokong penuh usaha kerajaan di peringkat nasional dan negeri yang masing-masing diterajui oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak dan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman. Terbaru, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Haji Haji J. Haji Nor melancarkan satu lagi PBSS cawangan Bandaraya Kota Kinabalu. Antara matlamat penubuhan PBSS adalah untuk memartabatkan bangsa Bajau Sama dalam semua aspek dan bidang selain memperkasakan budaya Bajau Sama agar dapat diwarisi generasi akan datang yang merupakan kaum kedua teramai di Sabah selepas kaum Kadazan Dusun Murut KDM. Justru Dato' Haji G menasihatkan masyarakat khususnya ahli PBSS untuk bersatu padu dan tidak mudah terpengaruh dengan tindakan pihak yang cuba menjatuhkan parti pemerintah Barisan Nasional. Dalam pada itu, beliau menggalakkan semua cawangan PBSS di Sabah untuk menganjurkan lebih banyak program yang menjurus kepada kemajuan Bajau Sama di Sabah. Dato' Haji G yang juga Presiden PBSS berucap demikian sempena Majlis Pelancaran PBSS Cawangan Bandaraya Kota Kinabalu di Kota Kinabalu. Sehubungan itu, satu pusat kebudayaan Bajau Sama akan dibina di Pantai Dalit pada Februari depan dengan kos bernilai 7.5 juta ringgit. Sehingga kini terdapat 13 cawangan PBSS di seluruh Sabah dengan keahlian mencecah 50 ribu orang. Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Cawangan Sabah berjaya memperoleh hampir RM60,000 dalam sesi jualan buku sempena Karnival Kembali ke Sekolah selama 12 hari yang berakhir semalam di Kompleks DBP Cawangan Sabah di Likas, Kota Kinabalu. Sambil merakamkan penghargaan kepada pembeli dan penggemar buku, Ketua Unit Pengedaran dan Pemasaran DBP Sabah, Jaafar Haji Ongki memberitahu kejayaan diperoleh menerusi promosi berterusan DBP Sabah ke seluruh negeri. Ia sekaligus merealisasikan objektif Karnival berkenaan untuk memberi peluang masyarakat mendapatkan bahan bacaan dengan diskaun serta potongan harga berpatutan. Jelasnya, buku teks mencatatkan jualan tertinggi iaitu sebanyak 50% daripada jumlah jualan keseluruhan buku untuk Karnival kali ini. Beliau berkata demikian ketika dihubungi pemberita RTM di Kompleks DBP Cawangan Sabah di Likas, Kota Kinabalu. Penawaran diskaun serta potongan harga 15 hingga 75% selain isi kandungan menarik dan berinformatif menjadi antara faktor pembaca mendapatkan buku-buku terbitan DBP. Saya gunakan buku Dewan Bahasa ini untuk rujukan di rumah, di mana di rumah saya adakan satu bilik ruang membaca, library. Okay. Jadi anak-anak saya pun mengikut jejak saya. Saya ingin membeli buku yang saya teda dan pihak sekolah tidak menyediakan, kekurangan buku. Saya mengharapkan Karnival jualan buku seperti ini akan dilanjutkan lagi dari semasa ke semasa untuk memudahkan para pencari buku, terutamanya guru-guru, untuk mencari bahan-bahan yang perlu. Saya sebagai seorang masih penuntut di Institut Pendidikan Guru digalakkan untuk membaca dengan lebih banyak. Jadi, ya, memang minat membaca aja. Orang ramai yang tidak berkesempatan berkunjung ke Karnival kali ini boleh mendapatkan buku-buku terbitan DBP menerusi 14 wakil penjual serta 2 pengedar DBP di seluruh negeri, kedai buku bergerak dikenali Ujana Buku, selain berkunjung ke kedai buku DBP di Kompleks DBP Sabah di Likas, Kota Kinabalu. Borneo Escape 2016, tiga negara. Sebuah program konvoi pacuan 4 roda merentasi 3 negara iaitu Malaysia, Indonesia dan Brunei Darussalam mampu mengeratkan silaturahim bukan sahaja para peserta malah negara-negara terlibat. Amnya. Bermula dari Pontianak, Kalimantan Barat, Indonesia, konvoi ini merentasi Sarawak, Brunei dan Sabah sebelum dijangka kembali semula ke Pontianak esok. Menurut Ketua Pelaksana Konvoi Borneo Escape, Roli Rahadian Musadi, konvoi 9 hari yang julung kali diadakan di Sabah ini merupakan konvoi terjauh yang pernah dianjurkan Pajero Sport Family PSF Indonesia, iaitu hampir 3,500 kilometer. Objektif lainnya adalah kita juga
dalam rangka memperkenalkan pariwisata Indonesia, karena di kendaraan kami juga ada beberapa gambar-gambar dari kebudayaan Indonesia. Beliau ditemui dalam upacara pelepasan konvoi PSF Touring Tiga Negara di Kota Kinabalu. Seramai 72 peserta terdiri daripada 24 ahli PSF Indonesia termasuk ahli keluarga dan pihak media menyertai konvoi melibatkan 16 kenderaan pacuan empat roda berkenaan. Selain konvoi, PSF turut mengadakan aktiviti kebajikan melalui sumbangan berupa sejadah dan telekung di beberapa masjid yang dilawati. Lebih 7,000 belia menyertai program Perhimpunan Permotoran Dua Roda Sabah Motor Day 2.0 yang berlangsung di Tapak Padang Kawat Universiti Malaysia Sabah, Kota Kinabalu. Program anjuran Kelab Sukan Bermotor Kap Chai Tawau itu menghimpunkan golongan belia dari seluruh Sabah, Sarawak, wilayah Persekutuan Labuan dan Brunei Darussalam. Ia antara lain bertujuan memberi kesedaran mengenai keselamatan ketika berada di jalan raya. Menurut Menteri Belia dan Sukan Sabah, Dato' Taufik Abu Bakar Titingan, inisiatif seperti ini wajar dicontohi kerana ia bukan sahaja membantu kempen keselamatan jalan raya, malah berkongsi hobi dan kemahiran khususnya dalam bidang permotoran. Ini merupakan satu ekspresi aspirasi anak-anak muda yang berkongsi minat dalam sukan permotoran. Mereka juga berkongsi nilai-nilai, terutama dari segi permanduan berhemah, ya, bagaimana perlu menjaga motor-motor kenderaan mereka supaya dalam keadaan yang baik apabila digunakan di jalan raya, ianya tidak akan mendatangkan kemudaratan. Beliau ditemui pemberita RTM selepas merasmikan program berkenaan di Kota Kinabalu. Tambahnya, program berkenaan boleh diperluaskan di peringkat Borneo sebagai galakan hubungan belia serantau mengenai perkongsian hobi dan pengetahuan. Sementara itu, Presiden Kelab Sukan Bermotor Kap Chai Tawau, Rudy Haryanto Ghazali berharap program seumpama ini akan diteruskan khususnya bagi memberi keinsafan terhadap golongan muda mengenai pentingnya mengutamakan keselamatan ketika berada di jalan raya. Sedar betapa belia-belia di Sabah ini memerlukan kempen-kempen ataupun event-event seperti ini yang sering diperlukan oleh anak-anak belia muda di Sabah ini. Program ini turut mendapat sokongan Kementerian Belia dan Sukan serta kerjasama Polis Diraja Malaysia PDRM dan Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR serta beberapa pemilik motosikal berkuasa tinggi. Baik, seterusnya kita ikuti acara-acara yang akan diadakan di Sabah hari ini. Ketika ini berlangsung tinjauan pengarah pendidikan negeri Datuk Hajah Maimunah Suhaibul sempena sesi persekolahan 2017 di SM All Saints Kota Kinabalu. Manakala pada pukul 10 pagi ini Majlis Perasmian Pelancaran Buku Abdul Rashid Harun Antara Kedaulatan dan Pengorbanan diadakan di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Sabah Kota Kinabalu. Baiklah, saudara, paparan tersebut mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Delila di Angkasa Puri. Silakan.